Para geng. Satu perkongsian daripada seorang lelaki sempat merakam gelagat seorang budak lelaki yang sedang memesan burger. Namun siapa sangka pesanan yang dimintanya agak mengelirukan. Kebanyakan warga yang menonton turut terhibur dengan gelagat budak lelaki tersebut. Pada geng. Tiga tak nak sos. Satu daripada tiga tu tak nak sayur. Yang lagi satu? Yang satu tu biasalah. Dah empat, satu biasa. Yang tiga tu tak nak sos. Yang daripada tiga tu satu tak nak sayur.